Negatif, kami tempat minority. Saya kaya orang kasar, kaya, kaya rumah dari mana itu semua apa yang dari mana maksudnya? Berarti mana beri ini lah dalam apa nama? Ada dia, ini semua dah mati. Yeah. Kaya orang kasar, ka, mana punya? Kaya orang punya kasar, ka. Selain itu, mana tahu ni? Dia semua ni. Anjing muda bukan jangan. Asian tujuan Asian juga. Asian. Anjing bukan jangan. Dia 1.6 mode. 1.6. 1.6 dia boleh chairman. Anjing bukan jangan. Saya 1.6. 1.6. 1.6. 1.6. Apa orang anjing? Sebut ada yang belum dia ada. Ada. Tsunami, yaitu ke mayam. Apa yang mana hidam? Kedua, tsunami, dan jodoh ikan ya. Jadi jadi, wah ini bahasa mana yang kau ni baru tahu itu. Bahasa yang mana mana yang mana hidam? Dengkinya karal. Dengkinya karal. Dengkinya karal. G7, mana ada hendak di bandar itu kan? G7 mana ada hendak di bandar ini? Itali, Taiwan, Itali, Taiwan, Davos mana? Davos, Davos, Davos mana? Davos mana? Davos mana? Davos mana? Mana mah? Mana? Davos mana? Ada. Apa G7 tadi sendiri maksudnya? Amerika, Amerika, yang kita mau pergi dengan jam, sah kandis di negara ini. Hei dia, siapa yang nak siapa ni, mana hati orang kekal lah, Amerika, Amerika, Britain, France, Amerika, Britain, France, Germany, Amerika, Britain, France, Germany, Italy, Canada, Jepun. Kita orang yang nak ikut makan nerikal, hello jemaah, sama. Makan nerikal ni kita orang yang nak ikut, punya. Taka, taka mana taka, taka punya, punya nak makan ni lah, ada punya ringge, punya. Ada apa punya ni ya, taka mana pergi ke makan ni jam, pasir semua. Jadi, jepun ni mana? Makan ni kan mania mula, orang kaya nak kaya. Abi buat ni, buat pasal ni. Jaga makan ni kan, yang mana ni dia? Napa di nara ini? Napa di nara ini? Napa di nara ini? Napa di nara ini? Mak, ada? Mumbai, Mumbai India, Mumbai India, India. Muka jalan ini, muka jalan ini. Satu orang pernah minat ke sana lagi, pakai tadi ya. Satu orang pernah minat ke? Nampak ni orang dah ini orang kan ya, muka ni sangat orang ni muka ni orang itu, yeri yeri ni, yeri ni lah, muka ni yeri ni, ada, Medellin, orang ni lah, Medellin, Medellin, Colombia, Colombia, pertama orang itu yeri ni, Medellin, Colombia, pertama orang itu yeri ni, ada Maya, Brazil, Philippines, Maya, Philippines, Maya. Filipinos, bayar IT yang mana, bayar IT yang mana, bayar IT, ada tu Morocco, Morocco, yang apa, Morocco, berakhir lah, Casablanca, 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 Morocco lode, Casab, nak apa, Casablanca tu nak, kira. Kasihan orang orang lain, tapi banyak lagi tiada tu, banyak lagi tiada tu. Apa maklumlah itu, adik umur lah, nak nak jadi orang tu pasti ni. Tak kaya, bila apa penting dia, cara dia macam ni, ceria, apa tu? Siapa dia? India Star General, apa tu ni? India Star General, Mughal Raj lagi. India Star General, India Star General, Mughal Raj lagi. Apa tu? Mana ni?
Connecting people to nature. Connecting people.
மக்கள் குடியரசுத் தலைவர் ஏபிஜே அப்துல் கலாம், மக்கள் குடியரசுத் தலைவர் ஏபிஜே அப்துல் கலாம் இதன் ஆசிரியர், மக்கள் குடியரசுத் தலைவர் ஏபிஜே அப்துல் கலாம் இதன் ஆசிரியர் எஸ் எம் கான், எஸ் எம் கான், எஸ் எம் கான். Thank you.
இதை பிள்ளைங்க டீப்பா போக மாட்டான். சினிமா நடிகர் ஒரு போட்டு நல்லா தெரியும்.